وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بمالا، نرضاه لدى حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
kembali ke depan. Lalu ke bawah, kembali ke depan. Hati tinggal semula tafsir. Tarik. Lepas. Hati kuat. Kulumpang maya mula
namanya susah jalan tutup mata. Uang lan linggena ana tata helana. Ente tutup mata ana tak tuntu jalana. Marilah hati hoi mari sayang, ikutlah ana. Anata tak mimang, anata tak takut. Tapi anak jalan namanya sangkut-sangkut. Semua hitam lagi banyak gulap. Macam orang habis ya henggeli hala. Oh ampe sayang, oi jangan susah. Habis menjahit uang emas ana upah. Awas belongkang, hoi kaki melompat. Ampe jaga depan ada lompat. Jangan singgit-singgit lah. Woi sepak kalau dia kacau. Woi. Sepak tangan jangan lerai. Dengar. Kalau dia kacau sepak, janganlah dia tak kacau kau sepak. Kalau kau rasa kau sepak, kau jangan kalau tak rasa kau sepak. Woi, woi, jap. Kejap, aku test. Woi, ni pokok, woi, ni bukan orang. Ini pokok.